Right, tapi Uresha Rahyari ini velawa Uresha. End istirahat. Ranjanai. Deng natan dende me end kian. End. Hari Uresha end istirahat. Sindok kian. Oh, Mike kat tarang end. Oya macam tika balan dorde. Habe balan atere. Me adi ha balan. Oya sindok kiu kat hari lasan kerti. Apo itu kalau sindok kiu end macam nanti ini mek. Macam tas balagi. Me adi ha balan. Me adi ini nado egi setil nak kerande. Uresha Rahyari ke handin. Mic on no de. Dena vena ka tawo. Asal tegaya nak kalah. Dan terlibat. Jauh ya. Jauh. Ya dia balang ini tadi. Ini pasal gelap puna. Oh. Ayah siapa? Oh.